Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Nama saya Nur Arisa Sofia binti Muhammad Qarazan dari kelas 2 Ibn Qaldun Nama guru saya adalah Muhammad Razif bin Basirat Objektif kajian saya ialah Yang pertama, menjelaskan latar belakang Pembentukan Pakaran Bujang. Yang kedua, membahagikan kegiatan sosioekonomi di Pakaran Bujang pada zaman kerajaan keratuan dan masa kini dan yang ketiga menjelaskan iktibar yang boleh dipelajari daripada kewujudan pangkalan bujang di Kedah. Kaedah kajian Menganalisis men dokumen, mengkaji buku, sejarah, majalah, esikolopedia, artikel dan risalah berkaitan sejarah lima bujang serta pangkalan bujang. Audio visual Menonton dokumentari atau video-video rasmi berkaitan sejarah dan aktiviti ekonomi di bakaran bujang contohnya terbitan muzium arkeologi lembah bujang Ketika, melawat tempat kajian di muzium lembah bujang perbezaan masalah kedah ada tamadun tertua di Asia Tenggara per Soalan pertama, menjelaskan latar belakang pembentukan pakaran bujang. Zaman kerajaan Kedah Tua, Lembah Pujang dikenali sebagai tapak western kerajaan Amerika Wild di Malaysia. Tamadun awal Lembah Pujang bermula seawal kurun ke-8 sebelum Masihi untuk mencapai kemuncak kegilaan sekitar kurun ke-7 hingga ke-14 Masihi. Berdasarkan kerja arkeologi di Lembah Pujang, tertumpu di tiga lokasi utama iaitu sekitar pinggir dan buah sungai Pujang, sungai batu dan sungai budak. Ia merupakan pusat populasi serta aktiviti ekonomi dan Bujang. penua ekologi dapat ditemui di tapak Bukit Gajah Mati, Bukit Kecil, Bukit Meriam, Bukit coras, Bukit Pendiat, Bukit Batu Lintang, Bukit Menjarai dan Gunung Jerai. Lebah bujang dipercayai menduduki sebuah kawasan seluas 1000 km persegi meliputi kawasan bermula dari bahagian utara Pulau Pinang sehingga ke Kedah. Pasukan Pekerja Universiti Sains Malaysia USM menemui bukti bahawa industri ekspor besi yang pernah berkembang seawal tahun 788 sebelum Masihi. Ia adalah jauh lebih tua daripada monumen terkenal Borobudur abad ke-8 di Indonesia dan Angkor Wat abad ke-12 di Kemboja. Berdasarkan pentarian kromatrik optikal optik ke simulated Luminances osl dan radio karbon telah meletakkan kewujudan lebah hujan lebih awal itu sejak kurun ke-8 sebelum Masihi. Soalan kedua, Membandingkan kegiatan sosioekonomi di pakaran Bujang pada zaman kerajaan Kedatuan dan masa kini. Para peneliti mempunyai bukti kuih Hindu muda, tapak peleburan besi dan artfak bubak. Berikut merupakan retika relau besi yang dipamerkan di Muzium Arkeologi Pangkalan Lebah Bujang. Ini bahasa kewani di bawah menunjukkan proses peleburan besi. Pangkalan Bujang, Lembah Bujang juga menjalankan aktiviti perdagangan komoditi dengan rantau-rantau berdasarkan bukti penemuan tembikar dan malik Hubungan perdagangan dengan India syaki bahawa ini telah wujud awal kurun kedua sebelum masih antara barang dagangan yang dibawa dari India ialah barang lepas sendiri dan tekstil manakala barang yang dibawa ke India ialah hasil tempatan seperti hasil laut, hasil tutan, tempat ratus dan galian. Selain itu, pedagang ini juga membawa kepada penyebaran agama Buddha dan Hindu. Selain turut membawa bersama pengaruh kebudayaan India. Hubungan perdagangan dengan Asia Barat dan Eropah dipercayai bahawa hubungan ini telah wujud agak lewat kur kurun ke-8 hingga ke-9 Masihi. Antara barangan dagangan yang dibawa dari Asia Barat dan Eropah ialah kaca, manik, seramik. Manakala barang dibawa ke Asia Barat dan Eropah ialah bahan mentah. Selain itu, terdapat juga beberapa bukti peninggalan seramik Timur Tengah yang ditemui di lembah hujang. Masa kini, pada masa kini, nama puja menjadi pusat arkeo pelancongan dengan kewujudan muzium dan tapak sejarah. Selain menjadi lokasi pendidikan dan penyelidikan, penduduk setempat masih menjalankan pertanian dan perikanan di samping. Di samping terlibat dalam perniagaan kecil untuk merokok industri pelancongan. Usaha pemeliharaan warisan juga giat dijalankan bagi memastikan tinggalan sejarah turut terus terpelihara. Persoalan ketiga Menjelaskan iktibar yang boleh dipelajari Daripada kudian pagalan bujang di Gedah. Kepentingan, ke, kepentingan kedudukan lokasi strategik Pagalan lebar bujang membuktikan bahawa Kedudukan geografi yang baik Berhampiran laut, sungai dan gunung jerai Menjadi faktor utama kemajuan pedagang Dan interaksi antara waksa Salah satu tinggalan terpenting lebar bujang adalah candi candi berfungsi sebagai tempat peribadatan bagi agama Hindu, Buddha dan aktiviti keagamaan serta raja atau pembesar yang meninggal dimuliakan. Berdasarkan penemuan candi di pagar lembah Bujang, dipercayai kedudukannya mengganggu agama Hindu dan Buddha dan disebabkan oleh pedagang-pedagang India. Kesimpulan, pakalan lebah Bujang merupakan tamadun yang tertua di Asia Tenggara kerana kewujudannya sejak abad ke-3 masih lagi. Kawasan ini menjadi pusat perdagangan penyebaran agama serta pertemuan antara tamadun timur dan barat. Kewujudan pelabuhan semula jadi tinggalan aktifak dan pilihan jadi membuktikan bahawa masyarakat di lebah Bujang telah maju dari segi ekonomi, sosial dan kebudayaan. Hal ini menegaskan kepentingan dan sebagai asas perkembangan awal tamadun di rantau Asia Tenggara. Cadangan kesimpulannya, pemeliharaan pangkalan lembah bujang sangat penting kerana kos ini membuktikan kewujudan terhadap tertua di Asia Tenggara. Usaha pemeliharaan boleh dilakukan menaiki penjagaan tapak arkeologi, penguasaan undang-undang pendidikan dan kesedaran masyarakat pengurusan pelancongan berhemah serta penyelidikan berterusan bersama para pak bersama pakar. Langkah-langkah ini bukan sahaja diri melindungi warisan sejarah negara, malah memastikan generasi akan datang dapat terus mengenali dan merakai khazanah agung lembah hujan sebagai lambang kebangsaan negara dan rantau. Ini adalah rujukan saya, saya menggunakan artikel uh, Pelibatan Penduduk Lembah Bujang Portal Rasmi Taman Rumah Bujang of Arkeologi dan Tanjungan Kedua, Kedah has South East Asia Asian oldest civilization and archaeologists barely know its complete history Dan audio video saya Malaysia Bujang Perry South Asia Asia oldest civilization Ancient Lebah Bujang with maritime trade and international document dan the last one um, museum arkeologi Lohor Bujang dan tapak arkeologi Sungai Batu Kedah dan saya juga melawat uh, tempat kajian lawatan tempat kajian itu museum arkeologi Lembah Bujang. Sekian daripada saya sekian terima kasih.